Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lawa apa pagi ya? Alhamdulillah. Ini saya berada di Balai Adat Tok Cindai. Lawan kesenian Melayu yang cukup hebat, cantik. Balai Adat Tok Cindai. Share-share dulu kan. Cakap sikit lah. InsyaAllah tuan-tuan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Komen tak naik. Selamat pagi. Waalaikumsalam semua. Waalaikumsalam. Awal cerah belah mana? Belah sana. Ha, cerah sini. KL cerah. Jadi insyaAllah tuan-tuan, saya nak cakap sikit lah. Semalam bila saya cek-cek komen, tengok macam-macam orang maki kan. Sebenarnya nak pergi mana pergi pagi ni? Tak pergi mana. Okay. Jadi sebenarnya tuan-tuan, saya nak beritahu, saya tak biasa mencemuh langsung saudara Asri ni. Malahan saya apabila dia bercakap tentang polis pun, saya tak biasa cemuh dia. Suara clear kot no. Tuan-tuan tengok balik video saya, ada saya cemuh dia. Saya lah beritahu kata dia tersilap cakap apa semua kan. Masa tu ramai netizen yang maki hamun. Maki hamun gila-gila kan, apabila statement yang apa saudara Asri Janggut ni buat keluar. Kata polis PDRM tak solat lah apa semua ni. Kebanyakan tak solat apa semua kan. Kebanyakan netizen yang maki, bukan saya yang maki. Tetapi saya ambil inisiatif dari Pulau Pinang, saya mai ke KL ni atas sebab Tuan Asri sendiri yang ajak saya buat live. Tetapi bila semalam saya dah sampai dekat sini, dia beritahu kata tak jadi disebabkan hal-hal tertentu. Jadi saya pun reda. Saya tak salahkan siapa-siapa. Saya pun tak salahkan Tuan Asri. Dan saya faham. Cuma apabila saya sampai-sampai sini, kebetulan di sini ada mereka buat meeting penduduk. Kawan saya jemput lah mai sini. Jadi bila kita pergi tengok dalam meeting tu, yalah, kita pun nak dengar juga suasana. Kita nak tahu juga kedua-dua belah pihak. Sebenarnya memang saya pun atok program, kalau boleh kita nak bincang elok-elok. Tak mau bergaduh. Semua kita Islam, semua kita Islam, semua kita Melayu. Itu niat saya, bukan nak tunjuk hero lah tuan-tuan. Hero pun kalau dapat duit siapa kok. Mai sini buat keluar duit sendiri. Mai sini kerana lillahi ta'ala, kerana fisabilillah, kerana nak satukan orang Melayu. Apa yang terjadi di Sungai Buloh ni, dan cuba kita nak tengok nasib-nasib peniaga-peniaga Melayu di Sungai Buloh ni. Tuan-tuan, yang menega ni semua orang Melayu kita. Yang menega ni semua orang Islam kita. Ya betul, memang mereka tak ada lesen. Semua tak ada lesen, kebanyakan semua tak ada lesen. Tuan-tuan, orang kita ni susah tuan-tuan nak menega di negara sendiri, di tanah sendiri ni. Susah tuan-tuan kan? Tapi kita nak tahu juga lepas kesan daripada viral Abang Burger kita tu, Abang Asri kita. Kita nak tahu juga kesan. Sebab tu saya datang ke sini sendiri. Saya datang ke sini sendiri, saya nak melihat sendiri apa yang terjadi kepada orang Melayu kita kan. Jadi bila kita pergi situ, bukanlah kata saya menyokong satu patuh apa yang macam saudara apa tu meja tu bercakap tu. Cuma saya sendiri lepas saya tengok live, saya buat live, saya bagi dengar. Sebab apa? Saya nak buat liputan di situ, saya baru saya nak tahu apa yang mereka bercakap, apa yang masalah. Tapi netizen kita ni kan, cepat hukum. Kata saya ni nak tunjuk hero lah, tak guna lah apalah tuan-tuan. Nak tunjuk hero ni tak guna tang ni tuan-tuan. Saya nak menyelesaikan masalah orang. Sekupang haram jadah pun, minta maaf cakap ni pagi-pagi. Tengok geram tuan. Sekupang haram jadah pun tak dapat tuan duit apa-apa. Mai fisabilillah. Kan? Kerana kita nak tengok nasib orang Melayu kita. Memang nasib Pulau Pinang pun banyak lagi. Tetapi bila ada isu viral ni, berapa puluh orang peniaga-peniaga yang terlibat. Jadi kita kena fair lah. Dalam saudara Asri pun kita menyokong, dan di orang peniaga-peniaga yang lain pun kita kena tengok, kita kena lihat. Kita kena lihat. Jangan kita ambil sebelah pihak. Yang banyak duk komen apa, duk maki orang ikut suka ni, hampa dah biasa turun tak? Saya nak tanya, hampa turun tak kepada tengok orang-orang Melayu kita jadi macam apa nasib mereka?
di Sungai Buloh, terutamanya bila ni kes hangat di Sungai Buloh, turun tak saya tanya? Tak turun. Tapi senang yang nak tulis kecam. Kecam orang, kecam saya, kecam ni mula kecam asri. Lepas tu bila saya kata jangan kecam apa semua kesilapan, Allah ni tak kecam pula. Oh, kecam saya pula. Apa ni, saya pun tak faham lah. Netizen ni kalau sekebanyakkan netizen lah, bukan semua, tapi follower saya, saya tahu baik-baik. Haters-haters lah ni. Dan ada kata saya makan duit macam-macam, na'uzubillah minazalik, no? Sebab tu saya kata tuan-tuan, kita ni tak boleh bersatu. Sebab apa? Ia dah iri hati. Kalau tuan-tuan rasa, tuan-tuan rasa apa, saya main ni buat hero, apa kata tuan-tuan ambil satu pendekatan, tuan-tuan pula main. Yang mana duk kata saya buat hero, tuan-tuan pula cubalah selesaikan masalah orang Melayu kita. Kan? Cubalah selesaikan masalah orang Melayu kita. Janganlah bercakap sangat. Kan? Balai adat ni, di saya di balai adat. Cantik. Saya ni bukan niat saya nak bela, nak tahu juga kan, dua-dua belah pihak. Baik belah Tuan Asri pun kita dah sokong. Dan kita nak lihat juga kan, apa kesan pada peninggal-peninggal kecil. Kan? Tetapi saya tak faham lah dengan orang kita ni. Kan? Hari ni lain, esok lain. Hari ni hantam orang, esok puji orang. Hari ni angkat orang sebagai hero, esok hantam orang kau-kau. Lepas tu puji pula. Apa ni? Jangan buat macam tu tuan-tuan. Setiap kalam kita, setiap apa yang kita tulis, Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala Maha mengetahui. Saya pun tak kelapak wiu lah tuan-tuan. Kalau lapak wiu ni, kalau saya buat duit, saya kelapak lah duit wiu. Kupang duit pun saya tak buat. Saya dah beritahu dah. Nanti saya nak ni, saya make end ni, saya nak tunjuk tuan-tuan siapa yang duk buat video saya. Siapa yang duk buat video dalam YouTube saya. Tuan-tuan boleh tanya sendiri. Saya makan duit sekupang tak? Sekupang pun saya tak makan. Mai sini lillahi ta'ala keluar duit poket aku sendiri. Sayangnya aku kepada orang Melayu ni, sayangnya kepada umat Islam ni, atas diriku. Sayang diriku ni, aku sayang pada orang Islam ni. Sebab tu aku main. Kalau aku tak mau main pun, mampu happy. Aku boleh sembang dalam Facebook. Boleh juga jadi macam setengah-setengah orang tu. Sembang dalam Facebook je. Pam-pum-pam-pum-pam-pum-pam-pum-pam-pum-pam-pum-pam dalam Facebook. Tapi tak turun. Aku boleh buat macam tu. Gila we kan. Pum-pam-pum-pam-pam dalam Facebook sudah. Tapi bukanlah tu aku nak. Aku main sini aku nak tengok orang. Aku nak tahu nasib orang Melayu. Yang mana baik aku sokong, yang mana tak baik aku nak tegur. Aku buat silap pun tegur juga. Tapi janganlah hampa kutuk maki aku gila-gila babi. Hampa maki aku tak ingat dunia. Kan, seolah-olah hampa ni maksum. Bukan follower saya, follower saya baik-baik. Yang lain-lain tu, yang kaki kecam tu, saya tak faham lah orang yang kaki kecam ni. Yo, MBSA, bukan kata MBSA jahat tuan-tuan. Saya pun tak kata MBSA jahat, saya tak bisa kata polis jahat. Semua ada jabatan, ada kerja masing-masing. Cuma apabila dah viral, tuan-tuan kena faham, kalau tuan-tuan di tempat MBSA pun, nama MBSA dah busuk. Tiba berapa orang kena tahan dengan SPRM. Tuan-tuan tak mau buat kerja. Mesti tuan-tuan buat kerja. Mesti tuan-tuan beri bersih. Kalau tuan-tuan tak buat, contoh kalau ambil, saya bukan nak masuk belah siapa ni, kita ambil sebagai positif. Kalau kita tak buat kerja, nanti media mai beritahu pula, MBSA ni tutup mata. Ramai lagi MBSA ni yang makan duit rasuah. Jadi mau tak mau, bila dah viral, memang kena buat kerja. Jadi kita sebagai rakyat, kita kena cari jalan macam mana kita nak buat, macam mana kita nak deal dengan MBSA ni, supaya orang peniaga-peniaga Melayu ni boleh berniaga balik. Itu cara dia. Itu yang kita nak. Kita jangan salahkan hak nu, salahkan ni. Sarapan pun tak makan ni. Punya geram tengok orang duk maki. Saya minta maaf lah. Banyak yang saya blok-blok bang. BP lah. Terpaksa blok tuan. Sakit hati tengok. Saya manusia tuan-tuan. Saya bukan Nabi. Saya manusia. Manusia biasa yang penuh dosa, penuh apa. Macam-macam lah. Daif. Apabila kita tengok komen tu, bukan kata sejiwa tak besar, tapi saya rasa pedih juga lah. Rasa geram pun tu kan. Kalau jumpa depan-depan ni, saya tahu nak ajak. Masalah kita tak tahu. Yang banyak yang duk komen kecam ni, jenis pakai spek mata tebal tu kan. Muka cemeh tu, duduk depan apa, depan komputer tengok, jenis tu kaki kecam. Jenis warrior-warrior yang macam orang yang steady ni, dia tak kecam tahap macam tu. Mereka semua sempoi. Mereka tahu yang mana satu betul, yang mana satu tak betul.
tuan-tuan tengok lah, saya nak beritahu tuan-tuan sikit lah. Okay. Dalam isu di Sungai Buloh ni, abang hot burger ni, apa sebenarnya motif pertama sekali? Motif pertama sekali adalah kedai judi. Kan, kedai judi kan, semua orang sokong tak? Saya pun sokong. Saya orang pertama yang sokong. Saya yang buat keluar statement dulu. Saya sokong dia. Lepas tu barulah orang lain buat live, orang tu buat live, orang ni buat live. Sebelum tu saya tak bunyi pun semua sengak, mai tak boleh cakap apa. Semua duk viral-viral tapi tak ada berkata nak menyokong. Sampai dia kata nak kena mati apa, nak kena apa? Jika aku buat ni, kalau aku kena bunuh apa semua, tak ada pun orang yang pergi tulis statement apa. Ni muka bodoh ni, muka yang apa duk kata ni, pergi buat statement lu. Kan? Beranikan diri walaupun tak berani terang mana. Tuan-tuan, hampa fikir tak hari ni bila jadi macam ni? Kan? Dah nak kena bagi faham kok. Hari ni jadi kes ni, apa yang kita nak? Kes perjudian. Saya nak tanya tuan-tuan, tokai-tokai judi kena tangkap tak? Saya nak tanya tuan-tuan, tokai-tokai judi kena tangkap tak sampai hari ni? Tuan-tuan dengar dalam berita kata tokai judi dah kena tangkap di Sungai Buloh. Mana ada? Mana ada tokai judi kena tangkap? Yang kena tangkap adalah orang Melayu kita yang kerja dalam MBSA, disyaki menerima rasuah. Polis salah guna orang Melayu kita, peniaga yang terjejas orang Melayu kita, yang kena ugut saudara asli kita, orang Melayu kita, semua orang Melayu kita. Pusat judi siapa punya? Bukan saya nak cakap perkauman ni, tapi saya yang pusat judi siapa punya? Orang Melayu punya. Mana? Saya nak tanya. Dengar tak lagi hari ni tokai judi di Sungai Buloh tu kena tangkap? Dengar tak lagi pusat judi tu kita dapat dah siapa dia punya tokai? Siapa pemilik apa pusat judi? Dapat tak? Tak dapat. Hari ni orang Melayu pun semua. Nampak ni ni ni. Saya nak ni ni. Saya nak, aku nak bagi, aku nak pin apa-apa maki imam jamaah je ni mo. Siapa gila publicity je ni? Siapa dia gila publicity? Hang mai turun lah, hang cakap pandai, usah cakap pandai wey. Apa Roslan AMS Akram ni, hang mai cakap ni, hang mai cakap depan aku. Hang jangan cakap ni, hang mai jumpa aku mai. Ha? Aku nak tengok takkan mana hang punya kemah ni. Ha? Rosli AMS Akram ni, hang mai. Hang tak, kalau hang tu tak gila apa publicity, hang mai lah. Hang mai turun lah. Saya pin maki bang jemaah orang macam ni tuan. Maki bang jemaah macam ni. Tak tahu kepala ekor, kata orang maki orang. Ya, betul itu zakuan. Kedai Melayu yang kena roboh. Kedai Melayu yang kena roboh. Tuan-tuan, orang Melayu yang kena hari ni. Polis pergi buat racing dekat pusat judi, dah tutup. Siap kata dah habuk lagi, dah lama dah kena tinggal. Takkan tak tahu siapa pemilik pusat judi tu? Cuba fikir elok balik. Cuba fikir elok balik apa yang saya cakap. Hari ni semua yang kena ni orang Melayu. Tak kira lah orang asri ke, tak kira lah peniaga orang Melayu ke, tak kira lah yang kena tangkap dengan SPRM, semua orang Melayu. Semua orang Melayu. Mana ada tokai judi kena tangkap lagi? Yang mana Bro Asri tunjuk tu memang saya setuju. Masalah-masalah dalam dalam apa ni Sungai Buloh. Tapi tuan-tuan, bukanlah kita katakan Sungai Buloh ni black area. Kawasan kita pun penuh dengan judi. Kawasan kita pun penuh dengan pusat pelacuran. Kawasan mana yang tak ada pelacuran? Kawasan mana yang tak ada judi? Oh, kalau magnum ada tu kira okey sebab ada apa? Ada permit. Halal ya? Saya nak tanya. Tempat mana yang tak ada judi? Tempat mana yang tak ada apa ni kecuali Kelantan lah. Tempat mana yang tak ada pelacuran? Hampa habaq mai. Hampa jangan duk kata dekat Sungai Buloh saja. Semua tempat ada tuan-tuan. Cuma nak ditakdirkan Allah SWT jadi di Sungai Buloh. Tetapi jadi orang Melayu yang kena semua. Baik yang terima rasuah pun kena orang Melayu, yang kena tangkap SPRM, yang salah guna pun kena orang Melayu, peniaga-peniaga kecil yang kena angkut pun orang Melayu, yang kena ugut Bro Asri pun orang Melayu. Steady, semua orang Melayu. Bila aku turun, hampa kata aku gila.
Bila aku turun main sini, aku nak tahu, aku nak cuma nak selesai. Hampa kata aku apa? Hero, nak tunjuk hero. Nak tunjuk hero main depan-depan lah. Ha? Siapa yang cakap tu main depan-depan? Ada telok kan? Ada telok 2 biji lah main sini. Aku nak tengok kat orang yang ada telok 2 biji ni. Aku pun geram kat lama ni. Aku duduk sabar, aku sabar. Cakap lelok kan. Tapi hampa punya komen tu kurang ajak banyak tu. Bukan kata aku nak koyok. Manusia mana pun koyok kot kalau kena hari. Apa tak fikir perasaan orang. Apa hentam orang gila-gila. Kiri kanan apa belakang. Aku tak mahu nak jadi macam ha? Orang tu kan nak, sikit-sikit nak cabak orang. Tak mahu, tapi hampa lebih-lebih mai lah. Yang mana duk cakap kemas sangat tu. Mai jumpa lepas-lepas mai. Aku nak tengok. Kata orang public city lah. Apalah gini lah. Alah, kadang-kadang muka yang Melayu ni ha? Rusli Amir, tak tahu bangsa apa, kita tak tahu ha? Kena-kena Rohingya ha? Rohingya memang tak suka saya sebab saya duduk pergi kacau mereka. Fikir balik apa saya kata tuan-tuan no? Hari ni semua orang Melayu eh? Orang Melayu yang kena. Sebab tu saya datang sini, saya nak dengar kan. Kalau boleh saya nak panggil Bro Asri, bincang sekali dengan penduduk, apa yang patut yang buat. Saya pun tak suka orang hentam dia macam-macam. Saya buat tuan-tuan. Cuma kesan dia tu kepada peniaga kecil. Apabila dia buat macam ni, kesan dia tu kepada peniaga-peniaga kecil yang lain. Saya minta Bro Asri tampil ke hadapan, berbincang dengan peniaga-peniaga yang lain. Apa jalan yang kita nak kena buat? Apa jalan kita nak kena atok? Apa jalan kita nak kena start? Ha? Dah jadi macam ni, kita berbincang lah. Bro Asri pun ha? Peniaga juga. Orang lain pun peniaga juga. Dia pun cari makan juga. Orang lain pun cari makan juga. Rezeki orang kita. Yang tu yang saya minta. Saya tak kecam Bro Asri. Contoh tengok video saya, biasa saya kecam dia. Saya tak kecam dia. Walaupun saya pergi sini, jauh-jauh dari Pulau Pinang sampai ke sini. Hakikat permulaannya apabila Bro Asri sendiri panggil saya nak buat live bersama-sama dia. Dah saya sampai di Slay River, baru dia beritahu tak jadi. Saya tak kecam dia. Walaupun dah minyak keluar setengah jalan dah nak sampai, tiba-tiba dia kata tak jadi. Saya faham. Saya tak kecam dia. Itulah, tak apalah. Kalau kata saya ni menyusahkan, saya ni menyusahkan orang Melayu, saya pun malas lah nak buat kerja macam ni tuan-tuan. Baik saya fokus pada rawatan, saya pun berlambak lah tuan-tuan, boleh duit. Tapi hajiwa saya tak boleh. Sebab tu saya beritahu kat Tok Cindai semalam, Tok, saya ni tak boleh Tok. Kalau ikut saya pun Tok, saya nak duduk dalam pusat rawatan saya ni, saya nak fokus orang lagi pun boleh. Boleh lah tuan-tuan. Rezeki tu berlambak Allah Ta'ala bagi. Tapi saya tak boleh tengok bila orang Melayu kena, bila orang Islam kena tindas, saya tak boleh tengok. Hati tak boleh duduk. Tak boleh duduk tenteram. Fahamlah sikit, aku tak boleh duduk tenteram, bukan nak jadi hero. Tapi tak boleh tenteram tengok apabila orang Melayu kita kena. Apabila orang Melayu kita kena macam-macam. Apabila orang Melayu kita kena sepak terajang dengan bangsa-bangsa lain. Aku pi malam-malam sorang-sorang pun aku pi. Bukan kata aku nak jadi hero dah, aku tak boleh tengok. Sakit jiwa aku. Tak tahu lah orang lain tak sakit, tak tahu lah. Tapi aku sakit, aku tengok. Hakikatnya hari ni semua orang bekerja. Nak cari orang Melayu token ni ada, tapi susah. Bukan kata susah, tak banyak. Kebanyakan orang Melayu kita hari ni adalah menjadi, bukan nak hina orang Melayu lah. Minta maaf saya cakap. Hari ni semua orang Melayu kita jadi apa tuan-tuan? Bukan jadi token tuan-tuan, tapi jadi kuli batok. Sebab tu kita cuba nak bantu orang Melayu kita supaya mereka juga jadi bos. Ni tanah kita sendiri. Bukan kita nak cakap pasal resi perkauman. Hakikat yang jadi hari ni, berapa banyak sangat tanah orang Melayu kita hari ni. Cakap tanah Melayu, tanah Melayu. Berapa banyak tanah Melayu, pikir tengok. Habis dah taruh dah, orang taruh habis tanah kita. Halau kita keluar, jual, beli kat kita. Berapa juta-juta kita jual. Dah, saya nak bagi buka sikit minda orang Melayu kita ni. Sampai bila kita nak duduk ke kepompong macam ni tuan-tuan? Adat semakin ditinggalkan, warisan semakin dilupakan, tanah semakin dijualkan. Mai 20 tahun lagi tuan-tuan berani jamin? Tuan-tuan berani jamin tanah orang Melayu ada lagi 30 tahun lagi tuan-tuan berani jamin?
kita tak habis-habis asyik bergaduh sama kita buat politik. Politik-politik lah tuan-tuan. Politik mereka dapat duit tuan-tuan. Kita rakyat kena sedar. Tak sedar kita tak tahu nak ketawa. Biarlah aku mamuk ke, aku apa apa, aku sayang. Aku sayang orang Melayu Islam, aku sayang orang Melayu, aku sayang orang Malaysia. Tak kira lah bangsa Cina ke bangsa Hindu ke. Daripada kita nak sayang, nak cium tangan pada bangsa-bangsa lain, ayahanda apa, Rohingya semua, kita tak mau. Ada pendapat kantuk tadi. Ya. Betul. Di sungai, kita kena buat semua kerja. Bukan saya. Saya tak boleh buat je semua. Saya buat ni tuan-tuan. Saya buat live, saya message. Sebab apa saya buat macam ni tuan-tuan? Saya nak create ramai lagi yang boleh buat macam ni. Bukan saya gila nak jadi hero. Hero apa? Kejadah apa? Dapat pangkat ke? Sebulan 4,000 ke aku dapat? Aku buat kerja macam ni. Sumpah haram jadah pun aku tak dapat. Aku pun tak maulah benda-benda macam tu. Biar Allah Ta'ala yang menilai. Cuma bila kita buat macam ni, kita buat live, kita buat macam ni, bagi ada budak-budak orang muda ni, dia tengok, weh, Tok boleh buat macam ni, awak kita tak boleh buat. Aku nak bagi orang muda ni lagi banyak boleh buat kerja macam aku, lagi aku senang. Lagi banyak orang boleh sayang bangsa sendiri, boleh lagi banyak orang boleh membela. Tak lama senanglah kita. Bukan aku seorang nak kena pi hulu hilang. Lagi banyak boleh create lagi orang, lagi bagus. Ya, betul tu Rainbow Melayu. Lelah ke judi sengap lah. Yang kes kita duduk dengar ni, peniaga Melayu, Asri Janggut, MBSA, kebanyakan semua yang kerja orang Melayu, yang kena tangkap salah guna semua orang Melayu. Mana yang buka kedai judi? Mana yang buka kedai judi? Dengar lagi tak kedai judi kena tutup? Dengar lagi tak kedai judi kena sita? Cakap. Saya nak tanya tuan-tuan, dengar lagi kedai judi dah kena sita? Tak dengar lagi tuan-tuan. Mereka pergi buat hari tu, tak tahu mereka kata dah kedai ni dah tutup lama. Kena sita tak? Tak sita. Dapat tak tukar judi? Tak dapat. Tapi apa yang dapat? Orang Melayu kita. Ni orang Melayu kita kena. Peniaga kecil semua kena tutup, habis kena angkut. Orang Melayu kita tahu apa bergaduh sama Zia sendiri. Buat parti baru berlemak-lemak. Parti ni, parti ni, parti ni, parti ni. Sebab apa nak buat duit? Ada bikin tak ni anak bangsa aku ni? 20 tahun akan datang ni. Boleh tak duduk lagi? Boleh tak menegar lagi? Kita lemah tuan-tuan. Kita lemah ekonomi tuan-tuan. Tuan-tuan jangan cakap senang. Dah mereka pun menegar tak ada lesen. Ya betul, memang mereka pun menegar tak ada lesen. Sebab apa tak ada lesen? Tuan-tuan ingat senang nak dapat lesen. Nak kena keluar duit. Nak beli bangunan-bangunan besar-besar macam Cina buat tu seron. Boleh ke orang Melayu kita? Tak boleh, tak mampu. Orang Melayu kita mampu di tepi-tepi jalan. Itu pun dikacau, diusir, dihalau. Di tanah sendiri tuan-tuan. Sebab itu kita nak bantu mereka. Supaya mereka dapat tempat yang lebih selesa, yang tak ada, tak kena kacau. Hari ni kena kacau tuan-tuan. 20 tahun, 30 tahun tuan-tuan boleh jamin kat saya tak? Ha? Kita boleh menegar lagi. Astagfirullahaladzim. Saya pun tak mau marah makan pun dok. Kita sayanglah sama kita semua. Cukup-cukup lah kita nak kecam. Saya pergi semalam tu, saya buat live. Saya nak dengar juga apa yang mereka cakap. Saya buat live pun salah. Saya dengar apa yang mereka cakap pun saya kena. Hampa tak setuju dengan orang tu, hampa jangan sabit dengan aku sekali. Angat aku setuju ke, aku pun tak setuju. Lepas tu saya pergi bincang di luar kan. Kita bincang. Bagus orang Sungai Buloh. Kan? Orang Sungai Buloh sambut saya dengan bagus. Ha? Mereka pun cakap apa yang mereka tak puas hati. Kalau ni mereka tak puas hati sebab peniaga-peniaga kecil ditutup semua. Yang Asri pi buat untuk apa perjudian tu mereka pun sokong. Mereka nak orang ni Asri tampil. Memanglah Asri pun bukan boleh selesaikan apa masalah. Cuma tampil. Berbincang. Bukan nak suruh Asri buat semua pergi cari tempat apa bagi peniaga apa. Dok. Dah Asri dah jumpa dengan KPN. Jumpa dengan KDN. Ha, cuma mereka nak gunakanlah kabel-kabel tu. Bantu pula peniaga-peniaga lain. Akibat diviralkan tempat tu. Sebab tu mereka nak Asri tampil ke hadapan. Itu saja. Kita tak salahkan Asri. Ada sebut, saya sebut, saya salahkan Asri. Dah, saya tak salahkan siapa pun.
Yalah, saya bawa jalan-jalan sikit tang ni. No. Kita tengok. Cantik ni tuan-tuan. Saya cukup kagum dengan Tok Sindai. Lawa tuan-tuan. No. Tempat dia. Kita sokong benda kebaikan tuan-tuan. Dan kita juga sokong pendengar-pendengar kecil yang ada sana. Supaya mereka dapat tempat-tempat balik. Oh ni kereta Tok Sindai. Lawa. Lawa kan? Tok Sindai Empire. Mas. Antara-antara pejuang Melayu ni Tok Sindai lah no? Yang pegang warisan ni balai adat Tok Sindai. Ni yeah. Kuat lampu ni. Cantik kan. Siapa-siapa nak barang-barang pun boleh main sini ya. Banyak juga barang-barang untuk Cina jual ni. Tenggolok-tenggolok apa semua ni. Tenang tuan. Tenang sangat-sangat-sangat tenang. Allah. Jadi insyaAllah lah tuan-tuan lah. Saya pun tak maulah nak bercakap banyak-banyak. Tuan-tuan boleh tengok lah balik ha? Apa yang saya bercakap, apa yang saya buat. Faham lah balik apa yang saya buat ha, jangan nak kecam saya. Saya bukan nak jadi hero. Saya nak membantu sahaja. InsyaAllah lah no? Jadi saya pun terpekat-pekat doa lah. Supaya isu Sungai Buloh ni selesai dengan cara baik. Saya pun minta doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya minta lah semoga isu Sungai Buloh ni selesai ha, kita boleh panggil MBSA bincang elok balik sama kita orang Melayu ha, panggil saudara asli bincang elok balik. Yang penting kita nak bentrah kedai-kedai judi ni. Tapi sampai hari ni pun kita tak dengar kedai judi. Satu kedai judi pun kena sita. Kita tak dengar lagi tokai judi kena tangkap. Yang dengar semua orang Melayu yang kena. Yang kena tahan SPRM semua orang Melayu. Yang makan suapan semua orang Melayu. Semua orang Melayu. Peniaga yang kena pun terjejas adalah kebanyakan semua orang Melayu. Kita tak dengar lagi tokai judi kena tangkap. Tokai judi Sungai Buloh ditangkap. Tuan-tuan dengar ada berita main tunjuk kat saya. Tokai Sungai Judi tokai judi Sungai Buloh kena tangkap. Ada tak? Akibat viralnya kes Asri tokai judi tersebut ditangkap. Ada tak? Tak ada. Ya, yang betul itu Hazrat. Yang kena tutup peniaga kecil. Habis barang-barang mereka kena angkut. Jadi insyaAllah lah tuan-tuan no, kita doa lah pekat-pekat lah. Jadi saya pun minta ampun, minta maaf lagi kepada semua. Mungkin hari ni kasar pagi-pagi ni geram. Saya tengok semalam komen-komen tu saya geram lah no. Saya pun ada manusia, ada perasaan sakit hati no. Jadi insyaAllah lah saya mendoakan kepada tuan-tuan semua. Semoga Allah Ta'ala memberkati semua orang. Semoga ada ramai lagi punya orang-orang yang nak berjuang untuk agama sendiri tanpa ada duit balasan duit ni. Itu yang saya doakan. Jangan saya pun tak boleh buat semua. Saya tak larat. Saya nak fokus dengan rawatan saya lagi, apa semua lagi. Saya minta ramai lagi anak-anak Melayu, anak muda yang boleh buat live. Tolong pergi selesai walaupun macam mana pun buat saja. InsyaAllah. Jadi saya sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.